Malaysia mengemukakan 6 cadangan dalam menangani krisis serangan dan pencerobohan Israel terhadap wilayah Palestin, terutamanya di Al-Quds Al-Sharif. Ia susulan sidang video tergempar peringkat Menteri Luar Jawatan Kuasa Eksekutif Pertubuhan Kerjasama Islam OIC hari ini. Sambil mengutuk sekeras-kerasnya serangan zalim rejim ke atas Palestin, Menteri Luar Dato' Sri Shamuddin Tun Hussein negaskan kekurangan kemahuan politik tidak boleh dijadikan alasan membiarkan kekejaman Israel berterusan. Cadangan pertama OIC perlu mendesak Majlis Keselamatan Pertubuhan Bangsa Bersatu PBB untuk bertanggungjawab mengekalkan keamanan dan memaksa Israel patuh dengan menghentikan segera keganasan. PBB juga perlu menguatkuasakan resolusi dan menegakkan kedaulatan undang-undang yang ditetapkan. Kedua, OIC perlu mendesak PBB untuk menyediakan perlindungan antarabangsa bagi wilayah Palestin yang dijajah supaya mereka dapat mencegah daripada berlakunya keganasan dan pelanggaran hak asasi manusia. Ketiga, masyarakat antarabangsa khususnya negara anggota OIC perlu menggunakan semua saluran sedia ada seperti undang-undang, politik dan ekonomi untuk memberi tekanan kepada Israel. Malaysia sudah bekerjasama dengan Brunei dan Indonesia selain sepakat mengutuk serangan rejim Zionis terhadap Gaza. Keempat, OIC perlu menyeru masyarakat seluruh dunia untuk terus memperjuang hak Palestin dan menentang kekejaman rejim Israel yang menyalahi Konvensyen Keempat Geneva 1949. Kelima, Malaysia menyeru OIC untuk turut mencari penyelesaian dan akar umbi kepada masalah dan krisis yang terjadi supaya kekejaman Israel dapat dihentikan segera. Dan yang terakhir, Malaysia menegaskan kepentingan semua ahli OIC untuk kekal bersatu bagi mengutuk sekeras-kerasnya serangan zalim rejim Israel ke atas Palestin. Menurut beliau lagi, keamanan di wilayah itu tidak akan tercapai selagi Palestin ditindas dan tidak dimerdekakan. Satu-satunya penyelesaian adalah dengan menjadikan Palestin sebagai negara yang merdeka berdasarkan sempadan sebelum 1967 dengan Baitul Maqdis Timur sebagai ibu negara. Dato' Sri Shamuddin mengakhiri ucapan beliau dengan menegaskan bahawa Malaysia akan kekal kukuh solidariti dengan rakyat Palestin.